Kerajaan menubuhkan jawatan kuasa khas kabinet bagi melindungi golongan rentan, khususnya untuk melindungi kebajikan kanak-kanak, orang kurang upaya dan warga emas. Mata wang ringgit kekal berdaya saing, kata Kementerian Kewangan. Parti Warisan sedang mengenal pasti kawasan-kawasan parlimen di Semenanjung untuk meletakkan calon bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.awni.com.